Gang, konsert kreator pada Khamis ini. Jangan lupa, 5 lagu korang kena hafal. Lagu yang pertama, Betrayal. Lagu yang kedua, People of the Lie. Lagu yang ketiga, Flag of Hate. Lagu yang keempat, Extreme Aggression. Extreme Aggression. See you suffer, bring pleasure to me. Lagu yang kelima, Strongest of the Swarm. Dapat tak? Jangan lupa hafal kelima-lima lagu ni. Bukan 5 lagu sahaja yang diorang bawa, tapi lebih daripada itu. Kita jumpa di Z Kuala Lumpur, konsert kreator live in Malaysia. Lu metal, lu dah tahu.